bagaimana garis garis panduan dalam konteks melampau dalam beragama. Ini kerana menjadikan seseorang yang ingin berubah dalam kejahilan menjadikan kekeliruan apabila ingin belajar agama kadang ditempelak mengatakan tidak perlu belajar agama sangat. Yang penting, yang wajib saja sudah memadai. Bagaimana garis panduan agar ianya tidak dinilai dalam melampau dalam beragama. Mohon perkongsian ilmu. Sekian terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Pesilakan Ustaz. Terima kasih kepada yang bertanya, da'i dan juga semua subhanallah. Di antara garis panduan yang boleh kita ambil secara ringkas, yang pertamanya adalah kita perlu untuk benar-benar pastikan bahawa diri kita ini serius dan teliti di dalam ma'ani an-nusus. Dalam kita melayari nas-nas ataupun dari dalil, ketelitian ini perlu. Dan nak cara dapat ketelitian ini adalah dengan cara kita berguru ataupun berilmu. Lalu janganlah sesekali kita menempelak ataupun kita memberikan komentar-komentar dan ulasan-ulasan kritikan yang tidak membina kepada orang yang ingin menambahkan ilmu pengetahuan. Bukan semua orang mampu untuk pergi ke majlis ilmu, bukan semua orang mampu untuk ...hadap telinganya ini satu jam, dua jam, setengah jam... ...untuk mendengar majlis-majlis ilmu. Kadang-kadang hmm. kita cepat jemu, cepat bosan... ...banyak sangat distraction yang lain dan sebagainya. Lalu kalau ada hmm. orang yang nak menuntut ilmu... ...kita raikan. Lebih-lebih lagi untuk kita memahami nas-nas dan dalil. Itu cara pertama untuk mengelakkan diri daripada melampau. Kenalilah dan dapatkan ilmu bermula dengan dalil-dalil yang Betul. Yang keduanya adalah daripada sudut tatbik ahkam syar'iyyah dalam pelaksanaan hukum-hukum syarak dan juga dalam masa yang sama jangan diambil sebarang keringanan di situ kalau sekiranya itu adalah merupakan rukun berdasarkan ijma' ulama' dan sebagainya maka kita terima bulat-bulat kalau sekiranya ia adalah merupakan perkara menjadikan syarat sah pastikan jangan sampai terbatal amal ibadah kita apa saja yang berkaitan hukum syarak maka tidak ada keringanan jangan kita senang-senang dan sengaja buat dan tambahkan Keringanan kita. Yang ketiganya adalah elakkan diri daripada melakukan perkara-perkara yang bid'ah. Ah. Uh -huh. Perkara-perkara yang baru yang tidak ada sebarang sandaran sama ada daripada sudut dalil ataupun ijma ataupun qiyas dan sebagainya kerana ini adalah merupakan perkara yang melampau umpamanya contoh yang kita dah berikan tadi puasa berpanjangan berterusan dan sebagainya sehingga menjadikan benda-benda yang sunat itu kita layani seakan dan seumpama perkara-perkara yang wajib. Tak uh -huh. baik peringkat ada orang yang melakukan benda-benda yang sunat yang wajib tertinggal tu. Uh -huh. Tapi kalau yang sunat sangat-sangat particular. Tengok tarawih cukuplah saya. Oh, Subhanallah. <laughs> itu antara satu contohnya. Ya. Yang keempat adalah az fil ibadah an hadil mashru. Menambahkan ibadat berlebih daripada had yang telah pun disyarakkan di dalam agama. Dan yang kelima iaitu kita menyusahkan diri kita pada benda-benda yang mudah benda-benda yang mudah maka kita pastikan ianya mudah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan pada Muaz bin Jabal dan juga Ubay bin Ka'ab ketika kedua-duanya nak diutuskan ke Yaman, kata Nabi yassira wa la tu'assira. Kamu berdua dalam bab menceritakan tentang agama mudahkan bukan memudah-mudahkan agama tapi mudahkan penyampaian mudahkan untuk kita menangani dan juga dalam masa yang sama cuba untuk memahami bagaimana kekangan yang ada pada orang yang kita berhadapan dengannya orang yang nak menuntut ilmu susah orang ini mungkin ada masalah yang hadir majlis ilmu kadang-kadang dekat kepalanya ini serabut macam-macam benda mm -hmm. yang dia fikirkan kita kena raikan kerana itulah di dalam solat nabi pernah tegur para sahabat yang mengimamkan solat nabi pernah kata pada muas faikum amman nas falyujis di kalangan kamu yang mengetuai solat jadi imam maka ringkaskanlah mm -hmm. fa inna min wara'ihi kerana di belakang imam itu al kabir ada orang yang dah berusia mm -hmm. kemudian ad dha'if ada orang-orang yang lemah yang sakit wazal mm haja -hmm. ada orang yang sihat tapi dia banyak keperluan dia ada appointment dia ada tugasan dia ada tanggungjawab yang mesti dilakukan selepas daripada solat so ini kalau boleh kita pegang insyaallah menjadi panduan kita menjadi orang yang sentiasa sederhana si terhadap agama tapi sederhana tidak sampai ke peringkat kita mensia-siakan ataupun kita merengang-rengankan benda yang memang telah pun difardhukan dalam agama. Mm -hmm. macam kita tengoklah azat ya. kadang-kadang ada anak muda kita ni baru nak bujit ke masjid. Yeah. Pakai pun tak pakailah pakaian yang sempurna. Yeah. Uh, tapi yeah. sampai dikatakan... katakan engkau kalau pakai-pakai macam ni kau tak layak ke masjidlah. Yeah. Ah T-shirt yang berlambang dengan gambar-gambar yeah. dan sebagainya. Mm -hmm. Ada cara menegur orang ini kalau kita lihat kekurangan. Terbaiknya kalau boleh kita cadang dai adalah mm -hmm. biar tegur tu one by one. Ya. Yeah. Ya, yeah? ataupun one on one. Kita tegur itu biar jangan, tak ada orang yang suka ditegur di khalayak yang ramai. Kerana semua orang ada muruah, ada maruah, ada air mukanya. Dia tidak mahu kesilapan dan kekurangan. Dia buat salah, mm -hmm. dah ditegur buat lagi. Tapi banyak kali dia buat salah pun, dia sangat-sangat tak suka kalau orang tahu yang mm -hmm. dia buat salah. Itu adalah fitrah Baik. manusia. Maksudnya Islam itu mudah tapi jangan mempermudahkan. Benar.